Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke kelas online Jasa Mary, Loss Prevention System. Semoga tuan-tuan dapat ilmu yang bermanfaat dan harapan kami dengan sedikit ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan dapat mengaplikasikan di tempat kerja masing-masing. Dalam LPS ada 7 alat. Yang pertama diberi nama sebagai JSA, yang keduanya adalah SPSA, yang ketiga adalah IPO iaitu Incident Prevention Observation, yang keempat adalah UCUX, yang kelimanya adalah Near Miss dan juga Incident Investigation. Near Miss itu adalah kemalangan nyaris. Incident Investigation adalah penyiasatan terhadap kemalangan. Nombor 6 adalah Root Cause Analysis Flowchart. Selepas kita membuat Incident Investigation, kita kena cari punca sebenar berlakunya kemalangan tersebut. Dan yang terakhir sekali adalah Leadership Management. Namun begitu, untuk kelas hari ini kita hanya akan kupas 6 tool sahaja. Untuk yang pertama iaitu JSA. Apa itu JSA? JSA ialah Job Safety Analysis ataupun dalam bahasa Melayunya ialah Analisa Keselamatan Kerja. Secara mudahnya, JSA adalah Pre-Job Planning iaitu perancangan sebelum melakukan kerja. Terdapat 4 langkah untuk melakukan JSA. Yang pertama iaitu kenal pasti langkah utama. Yang kedua iaitu kenal pasti potential hazard. Yang ketiga ialah kenal pasti langkah pencegahan dan yang keempat, tentukan siapakah orang yang bertanggungjawab. Kita teruskan untuk tool kedua iaitu SPSA. SPSA ialah Self Performance Self Assessment ataupun penilaian kendiri prestasi keselamatan. SPSA ialah proses membuat penilaian di dalam minda secara persendirian. Sebelum kita melakukan kerja, semasa melakukan kerja dan selepas melakukan kerja. SPSA juga dikenal dengan Last Minute Risk Assessment. Terdapat 3 langkah untuk melakukan SPSA iaitu yang pertama, membuat kajian risiko. Yang kedua, membuat analisa risiko untuk mengurangkan risiko. Dan yang ketiga ialah bertindak. Seterusnya, alat yang ketiga ialah IPO. IPO ialah Incident Prevention Observation atau pemerhatian pencegahan kemalangan. Seorang supervisor akan melakukan pemerhatian IPO yang bersistematik selama 15 sehingga 20 minit kepada pekerja bawahan dan akan mencatatkan 2 perkara iaitu pertama, kelakuan keselamatan yang baik seperti memakai PPE yang sempurna ataupun menggunakan alat yang betul semasa melakukan kerja. Untuk yang kedua pula ialah berbincang perkara questionable atau perkara yang boleh dipersoalkan yang berkaitan dengan perbuatan tidak selamat, keadaan tidak selamat dan habit. Nama baru bagi IPO ialah Behavioral Observation atau nama pendek BOP. UCUX ialah borang untuk melaporkan. Yang pertama, melaporkan keadaan yang tidak selamat, unsafe condition. Yang kedua, melaporkan perbuatan yang tidak selamat, unsafe behavior. Yang ketiga, cadangan keselamatan, safety suggestion. Dan yang keempat, teguran yang positif, positive intervention. Okey, seterusnya cara-cara ataupun langkah-langkah melakukan UCUX. Yang pertama, kita nampak perbuatan yang tidak selamat ataupun keadaan yang tidak selamat. Yang kedua, kita perlu tegur orang tersebut ataupun mengambil tindakan sewajarnya. Langkah yang ketiga, mengisi barang UCUX. Dan yang keempat, hantar barang tersebut kepada official ataupun engineer. Near Miss and Incident Investigation. Incident ialah satu kejadian yang telah berlaku dan telah memudaratkan manusia, harta benda dan alam sekitar. Near Miss ataupun kemalangan nyaris ialah satu kejadian yang telah berlaku tetapi tidak ada kemudaratan kepada manusia, harta benda dan alam sekitar.
Terdapat dua langkah untuk melakukan incident investigation. Yang pertama, 5Y. Kita gunakan kaedah 5Y ini untuk kemalangan-kemalangan kecil seperti first aid, kemalangan nyaris, questionable item IPO dan UCUS. Yang kedua, tag rope. Kita gunakan kaedah tag rope ini untuk kemalangan-kemalangan besar seperti kecederaan berat, kerosakan harta benda yang melebihi $50,000, tumpahan minyak yang melebihi 1,000 liter dan kemalangan-kemalangan besar yang lain. Root cause analysis flowchart akan digunakan oleh pihak penyiasatan untuk menentukan punca sebenar suatu kemalangan. Terdapat tiga faktor utama dalam RCAF. Yang pertama, faktor peribadi iaitu personal factor. Fokus kepada orang yang terlibat dalam kemalangan secara langsung. Yang kedua, faktor kerja iaitu job factor. Fokus kepada majikan dan klien. Yang ketiga, faktor luaran iaitu external factor. Fokus kepada perkara yang di luar kawalan seperti ombak, gempa bumi, betir dan sebagainya. Untuk pembelajaran yang lebih lanjut berkenaan dengan incident investigation dan root cause analysis flowchart, kami cadangkan tuan-tuan dan puan-puan untuk hadir ke kelas yang lain yang fokus kepada tajuk ini sahaja. Mari kita cuba menjawab soalan kuis JSA. Soalan pertama, JSA ialah dokumen yang hidup atau yang aktif yang perlu sentiasa dikemaskinikan apabila rakan sekerja berubah, cuaca berubah, menggunakan alatan yang baru, jumpa hazard yang baru dan pelbagai faktor lain lagi. Soalan yang kedua, apakah empat langkah untuk melakukan JSA? Yang pertama, kenal pasti langkah utama kerja atau tugas. Yang kedua, kenal pasti potensi hazard atau fikirkan apa perkara buruk yang boleh berlaku semasa setiap langkah dilakukan. Yang ketiga, kenal pasti tindakan pencegahan atau mitigasi untuk bahaya yang dikenal pasti. Yang keempat, tetapkan orang yang bertanggungjawab antara ahli pasukan. Mari kita cuba menjawab soalan kuis SPSA. Soalan yang pertama, bila masakah kita boleh melakukan SPSA? Yang pertama, SPSA boleh dilakukan sebelum melakukan kerja. Yang kedua, semasa melakukan kerja. Dan yang ketiga, selepas melakukan kerja. Soalan yang kedua pula, bagaimanakah cara untuk melakukan SPSA? Pertamanya, SPSA tidak ada borang. Kita melakukan SPSA dengan menggunakan minda sahaja. Tiga langkah untuk melakukan SPSA ialah yang pertama, membuat kajian risiko. Yang kedua, membuat analisa untuk mengurangkan risiko. Dan yang ketiga, mengambil tindakan. Mari kita cuba menjawab soalan kuis IPO. Soalan pertama, apakah itu IPO? IPO ialah satu alat yang bersistematik yang digunakan oleh supervisor untuk membuat pemerhatian kepada pekerjanya semasa melakukan kerja selama 15 hingga 20 minit. Soalan kedua, apakah dua perkara penting sebagai seorang pemerhati untuk merekodkan di dalam borang IPO semasa melakukan pemerhatian kepada pekerjanya? Yang pertama, merekodkan tingkah laku keselamatan yang baik. Yang kedua, berbincang dan merekodkan tingkah laku dan keadaan yang boleh dipersoalkan atau dengan nama lain, questionable item IPO. Mari kita cuba menjawab soalan kuis UCUS. Soalan pertama, apa itu UCUS? UCUS adalah satu borang untuk melaporkan keadaan dan perbuatan yang tidak selamat. Soalan kedua, bagaimanakah cara yang betul untuk melakukan UCUS? Yang pertama, kamu nampak perbuatan ataupun keadaan tidak selamat. Yang kedua, kamu tegur orang tersebut atau kamu lakukan sesuatu. Yang ketiga,
kamu isi borang UCUS. Yang keempat, hantar borang tersebut kepada officer ataupun engineer. Mari kita cuba menjawab soalan kuis Near Miss dan Incident Investigation. Soalan yang pertama, mengapakah melaporkan kemalangan sangat penting? Yang pertama, melaporkan kemalangan sangat penting kerana untuk pembelajaran. Yang kedua, untuk perkongsian. Dan yang ketiga, untuk mengelakkan perkara yang sama berlaku lagi. Soalan kedua pula, dua cara untuk menjalankan incident investigation. Kaedah yang pertama ialah 5Y. Kita akan bertanya why atau kenapa sebanyak 5 kali semasa incident investigation dijalankan. Yang kedua, Tagroot. Tagroot sangat sistematik dan berstruktur. Ianya memerlukan latihan lanjut sekiranya investigator ingin menggunakan kaedah ini. Selamat Sokmo. We promote health and safety 24 hours a day, 7 days a week, all day, every day.